Okay, baiklah, sekarang kita teruskan untuk lebar bahu, iaitu kosong ke 6. Okay, kosong ke 6 adalah lebar bahu. Bahu adalah 15. 15 bahagi kepada 2, kita akan dapat 7.5. Tandakan 6 di situ. Kemudian garis putus-putus ke garis bahu. Garis dada. Jadi putus-putus dari bahu ke garis dada. So dekat sini akan jadi 6B. Okay. So untuk turun bahu. Untuk turun bahu ni anda boleh turunkan 1 inci. Itu standard eh. Standard turun 1 inci. Ada yang tanya saya, cikgu boleh ke turun lebih daripada 1 inci? Boleh. Terpulang. Tak ada masalah. Sebab setiap bentuk badan manusia berbeza-beza. Anda kena faham dulu bentuk badan manusia. Tapi untuk permulaan, follow sahaja 1 inci. Ha, nanti bila anda dah sampai step kedua, iaitu anda dah faham, dan masa tu anda boleh olah macam-macam dan anda mula create macam-macam baju. Okay, insyaAllah. Okay, untuk bahagian kerut lengan di bahagian badan depan, anda kena masukkan 3/4 inci. Okay, dah masuk 3/4 inci. Kemudian kita nak dapatkan ukuran keliling dada. Okay, untuk keliling dada saiz M 38. So, 38 bahagi 4, kita kena buat. Okay, jangan saya lipat tuku lah. Secara legend, sebab saya pun sebenarnya lipat juga petuku. Betul, sebab kadang-kadang saya tak hafal sangat. Sifir-sifir ni. Okay, so ini adalah titik nombor 7. Okay, ini keliling dada belum ditambah kelonggaran. Okay, keliling dada. Contoh keliling dada orang tu 38. 38 bahagi 4 dapat 9.5. Sorry, 9.5 ke katanya? Betul, 9.5. Okay, dapat 9.5 tapi belum tambah kelonggaran. Kalau orang tu pakai kain stretchable, tak payah tambah kelonggaran, tak jadi masalah. Tapi kalau orang tu dia pakai kain biasa, kalau tak tambah kelonggaran, jawabnya memang nangka. Silap-silap terkedu sekarang. Terkedu. Yang baju tu pakai untuk diri je. Tak boleh duduk. Tak boleh gerak pun. Tak boleh gerak pun. Okay, so kena tambah kelonggaran. Macam saya suka tambah kelonggaran 1 inci. Okay. Tambah kelonggaran 1 inci, labelkan 7 kat sini. Okay, baiklah, sekarang kita akan pergi untuk garis pinggang pula, iaitu keliling pinggang bahagi 4 tambah 1 inci untuk dad. Kalau nak ada dad lah, kalau tak nak ada dad, tak payah tambah 1 inci dad tu. Tapi kalau saya suka tambah dad. Okay, keliling pinggang bahagi 4 tambah 1 inci dad dan tambah kelonggaran. Okay, dekat sini pinggang 30. 30 bahagi 4. 30 bagi 4 sampai dengan 9. Kemudian tambah 1 inci untuk dad. Okay. Tambah pinggang. Maafkan saya. Kelonggaran. Kelonggaran saya akan ambil dalam 3/4 setengah inci saja untuk pinggang. Okey. Lepas tu kita perlu dapatkan dia punya ukuran punggung pula. Punggung 40 bahagi 4 tambah kelonggaran. 40 bagi 4 sama dengan 10. Tambah kelonggaran 3/4. Dekat sini mungkin ada yang tertanya, kenapa dah ada tambah kelonggaran 1 inci? Kenapa pinggang tambah kelonggaran 3/4, punggung 3/4 kelonggaran dia? Tak jadi masalah. Tak jadi masalah. Macam saya suka dada ni dia lebih sikit kelonggaran dia supaya dia lebih selesa di bahagian ketiak. Okey, macam pinggang dengan punggung ni, dia lebih grip dekat situ. Untuk nampakkan shape ni lebih cantik. Sebab tu saya akan buat ukuran dia macam ni. Alright. So, kita akan ambil kemarin selumpung dan kita tinggal gariskan sahaja.
Okay, next step, Cikgu Fit tengah buat apa tu? Saya nak buat dekat depan. Okay. Okay, anda dapat tahu ukuran dia bagi titik 3 ke titik 8. Titik 8. Dan pakai titik tengah dia. Kemudian buat lebar dat. Okay, lebar dat adalah 1 inci. So, setengah inci, setengah inci. Kalau kalau macam contoh orang tu, dia suka dat belakang je. Jadi betul. Buat je lah dat belakang je. Dat depan tak perlu. Okay, kalau nak buat dat depan, boleh. Kalau untuk orang tu dia ada perut. Semua orang ada perut. Maksud saya maksud saya semua orang ada perut. Cuma perut dia tu rata ataupun berbukit. Okay. Kalau perut tu berbukit, okay, anda ambil je formula ni. Pinggang bahagi 4 tambah 1 inci dat dan tambah kelonggaran. Tapi di kain tak perlu jahit. Cuma ada ukuran dat ni saja sebab dia nak bagi kelonggaran ataupun release pada perut.